Today, Kobe want to teach Cikgu Ben how to eat tulam. Let's watch. Ikan apa yang paling kerenting dalam dunia ni? Sibuknya. Ikan mana ada rambut? Aduh. Ikan mana ada rambut lah. Apa jawapan? Tak tahulah. Jawapannya ialah ikan keli. Ikan keli dalam bahasa Inggeris. Tunggu. Maksudnya kerenting. Itulah jawapannya. Budak kecil ini kan. Tapi kalaulah ada raja lawak tu budak-budak, boleh si Kobe ni masuk. Kan? Boleh. Tapi kalau setakat kan nak kalahkan siapa tu nama dia? Johan, Zizan, Jozan, Kobe boleh menanglah. Dah tu Kobe jangan mengarut. Kalahkan Jozan. Masuk superstar pun tak lepas. Bukan tak lepas apa, ketinggian tak lepas. Nak masuk. Dah, jangan mengarut. Letak sambal tu atas tu. Makan. Sedap tak? Makan tak tu. Macam mana rasanya? Macam bisa berlalu. Today, Kobe want to test your English. What is ikan in English? Fish. Fish. Ikan kembung. Fat fish. Fat fish. Fish kembung. I don't know. Cuba buat gaya cikgu English yang marah. Cuba. Semua apa yang dicakap semua bahasa Inggeris. Saya tak faham langsung. Where's your homework? I give you to do that. Hai, Ellie dan Happy sedang bercuti. Tapi betul ke Kobe ada rancangan baru? Rancangan dia sendiri. Ni tak boleh jadi ni. Apa pun jangan lupa saksikan Ellie dan Happy musim kedua di Astro Ceria saluran 611 untuk kita aja.